Assalamualaikum. Bertemu kita sekali lagi live dari Kelab Ibu Cantik Millennial Gen. Saya Shafiq Ghazie daripada Millennial Gen dan bersama saya pada malam ini ialah seorang itu pakar kesihatan kanak-kanak yang akan berkongsikan tentang penyesuaian ibu. Baiklah, apa khabar Dr. Jamal? Alhamdulillah baik. Okey doktor, ni lanjutan daripada sesi kita yang sebelum ini. Kita ada beberapa soalan yang kita nak ajukan tentang pemakanan ataupun penyesuaian ibu lah. Baiklah, bolehkah doktor share sedikit tentang kenapakah susu ibu ataupun susu ibu itu fail di kalangan ataupun gagal di kalangan ibu-ibu yang baru melahirkan bayi? Ya, ada beberapa faktor menyebabkan penyusuan ibu tu gagal ya, puan-puan. Sebab itu kita galakkan mental tu kena prepare. Masa antenatal check up, masa check mengandung ataupun sebelum mengandung, kena ada ceramah-ceramah tentang kepentingan susu ibu. Barulah ada fikiran positif. Bila ada fikiran positif, itu yang paling penting. Sikap positif itu yang akan menghasilkan hormon-hormon yang akan mencetuskan mengeluarkan susu secara sempurna sebaik sahaja selepas kelahiran. Biasanya susu penyusu ibu biasanya gagal setelah ibu-ibu mula bekerja ataupun stress factor. Sebab itu di hospital-hospital kerajaan kita ada konsep dikatakan hospital rakan bayi, kerana kita mulakan stimulasi penghasilan susu sejak baby itu dilahirkan lagi. Kalau penyusuan itu berjaya di saat satu jam pertama kelahiran, maka jam-jam berikut dan hari-hari berikut dan bulan-bulan berikutnya berjayalah. Kerana kehendak kita, kita hendak sekurang-kurangnya exclusively breastfed, iaitu penyusuan ibu secara eksklusif sekurang-kurangnya 6 bulan pertama dan kalau boleh diteruskan selama 2 tahun. Tetapi sebagai pengalaman seorang pakar untuk kanak-kanak, saya dapati kegagalan akan bermula selepas 2 bulan, 3 bulan, penghasilan susu makin berkurang dan hingga kering. Dan bila kekurangan susu barulah ibu-ibu terpaksa mencampurkan susu itu dengan susu formula. Sebab kami pakar kesihatan tidak menggalakkan penggunaan susu formula yang berasaskan lembu ya, ataupun lain-lain produk ataupun lain-lain haiwan seperti kambing dan sebagainya. Kerana susu ibu adalah susu terbaik untuk kanak-kanak. Kerana setelah dalam kalau puan-puan mengikuti perbincangan saya sebelum ini, bahawa susu ibu punya banyak-banyak khasiat. Yang pertama gagal ialah bila ibu dah bekerja. Kenapa? Sebab bila bekerja, kontak dengan bayi telah berkurangan. Mungkin anak 7 pagi dah dihantar ke nursery dan pukul 5 ke 6 baru dia ambil pulang. Dan bila ada perpisahan antara ibu dan anak ni, jadi waktu ini kalau ibu di pejabat, di tempat kerja tidak memerah susu secara berterusan, penghasilan susu itu akan tersekat. Macam pipe tu macam ada tersekat. Kerana susu itu akan dihasilkan jika bayi itu terus menyusu secara berterusan. Jadi susu itu akan dihasilkan, the flow is non-stop. Dan juga faktor bekerja. Bila bekerja, biasalah kadang-kadang tempat kerja banyak stres kan, nak traffic jam lagi, belum lagi masalah dengan bos ataupun dengan rakan sekerja ataupun kerja sangat sibuk. Jadi ini semua negatif-negatif dalam fikiran tu akan menyebabkan penghasilan susu secara sendirinya akan berkurangan. Sebab kita tahu bahawa penghasilan itu daripada minda itu sendiri dan semua ni tidak atas hormon. Bila mereka dah berkurangan, baby itu akan dibagi susu formula. Itu susu bancuhan tepung. Dan mulalah digunakan botol. Bila botol kita guna puting plastik yang panjang. Dan of course lah bayi suka sisa susu botol, sebab puting yang panjang tu lebih mudah dia hisap. 5 minit dah perut dah kembung, dah kenyang. Walhal susu badan puting natural daripada payudara itu tak sepanjang ataupun bentuknya memudahkan payudara itu menghisap. Perlu ada contact time yang lebih lama. Biasanya susu
untuk pengasuhan susu yang banyak, ibu tu kena relax, bayi kena manja, bayi apa kena apa memerak dengan ibu. Tadi jadi bila bila ibu mula bekerja, benda dia akan terjejas. Satu pencerahan yang sangat menarik. Ya. Yeah. Doktor tadi apa katakan ibu ni dia apa perlukan menyusukan anaknya. Jadi boleh kata mungkin tahu apakah pemakanan yang sesuai bagi ibu yang sedang menyusukan. Ya. Yeah. Terima kasih. Sebenarnya ibu tak perlu bimbang. Ibu boleh makan diet yang biasa je, cuma tambahkan sedikit diet yang lain. Yang paling penting ialah lebihkan air. Kalau kita badan kita kering, tak cukup air, memang kadar apa pengisian susu pun akan berkurangan. Makanlah makanan yang seimbang, macam biasa, iaitu banyakkan karbohidrat, macam nasi, roti apa dan lain-lain ni kan, dalam kuantiti macam biasa. Sayur-sayuran penting, buah-buahan penting, dan itu ada vitamin. Dan juga protein seperti daging, susu, kacang, telur. Dan kalau ibu nak ambil suplemen pun boleh. Sebab sebenarnya apa yang dihasilkan, apa yang ibu makan tu, itu yang keluar dalam susu ibu. Sebab dalam susu ibu ada is similar what is what you eat, what you have eaten, because in the breast milk dia ada air, dia ada karbohidrat dalam bentuk sugar seperti lactose, lemak ataupun fat, protein dan kadar yang sangat sesuai untuk bayi itu serap dalam ususnya sendiri. Ada vitamin, ada mineral seperti zat-zat besi, zat-zat magnesium, pelbagai lagi zat-zat besi. So jadi kalau nak susu yang terbaik, makanan yang terbaiklah ibu makan. Kalau kita makan makanan yang kurang baik, itulah susu kualitinya pun berkurangan. Begitu mudah, Encik Syafiq. Baik, baik. Yes. Satu pencerahan yang sangat. Ya. Tak perlu bilang. Tapi saya nasihatkan kalau ibu yang menyusukan badan, tak perlulah nak over diet sangatlah, sebab saya takut nanti kalau kita terlalu diet sebab nak kuruskan badan mendadak, itu tak sesuai lah nanti apa pemakanan tak seimbang. Kita pun tahu sebetulnya di mana di Malaysia di sini apa para ibu pun bekerja. Jadi kan bagaimanakah untuk ibu yang sedang bekerja ni nak teruskan penyusuan selama 2 tahun? Ya, itu mungkin satu cabaran yang agak berat. Tapi pengalaman saya sebagai seorang doktor pakar kanak-kanak yang agak apa lamalah sejak 19 tahun 1990-an lagi, saya nampak sebenarnya penyusuan ibu tu memang boleh, bukan hanya secara teori, memang secara praktiknya memang boleh 2 tahun. Itu bergantung pada inisiatif ibu tu sendiri. Kadang-kadang saya tengok ibu yang bekerja boleh menyusun selama 2 tahun, malahan ibu yang tak bekerja pula, yang suruh rumah pula gagal. Kerana apa? Minda mereka tak disiapkan. Minda mereka, apa, mereka tak diberi penerangan. Mereka tak ditekankan tentang kepentingan dan confidence tentang menghasilkan susu ibu, susu dengan sebaik mungkin. Ibu kena apa lebih confident. Apa soalan tadi yang ada yang lebih penting tadi? Oh, maksudnya macam ni. Apa nama macam mana untuk ibu yang sedang bekerja? Cabaran. Ya, jadi untuk 2 tahun memang boleh. 3 bulan pertama, 2 bulan pertama tak ada masalah sebab ibu boleh masuk waktu pantang. Tapi dalam kekenian kerajaan, ibu-ibu boleh memohon cuti tambah gaji. Itu dipanggil cuti laktasi. Sebab waktu mungkin 2 bulan, 3 bulan ataupun 6 bulan dibenarkan dalam dalam sekolah kerajaan. Tapi di swasta mungkin ada masalah, mungkin bukan majikan lah. Sebab the more you relax, the more you the more you relax and you makan makan seimbang, the more contact you with the baby, the more milk is produced. But kalau yang dah bekerja tu, dia ada perpisahan. So sebelum pergi bekerja, kita kena tahu teknik-teknik untuk memerah susu ibu dalam kuantiti tertentu dengan secara bersih dan disimpan dalam botol-botol yang bersih, boleh masuk dalam peti sejuk
boleh dibekal kepada nursery-nursery ataupun taska-taska, dan mereka boleh panaskan dan digunakan untuk menyusukan bayi tersebut. It's no problem. Ya, ibu-ibu kena preparekan dulu. Prepare. Because lepas 6 bulan baru makanan tambahan kan, seperti moy ataupun kanji nasi, nestle dan sebagainya selepas 6 bulan. Tapi kalau boleh jangan jangan add susu formula, dan jangan guna puting plastik daripada botol susu tu, sebab kalau kita teruskan juga, baby tu akan kecelaruan tentang botol plastik dengan puting ibu daripada penggaris sendiri. Kalau boleh, di nursery tu sendiri, pesan kepada pengasuh tu, jangan bagi bayi yang tersebut jangan masukkan susu dalam botol biasa dengan puting plastik tu. Lebih baik disudukan ataupun disuapkan supaya tidak ada kecelaruan puting plastik, because baby dia nak yang cepat, so perut dia cepat kenyang. So kalau susu plastik tu memanglah 5 minit pun dah habis susu tu, tapi itu menyebabkan nanti bila kita nak susu balik ke rumah waktu petang dan malam, dia kata alah leceh lah yang benda ni masuk dalam mulut saya ni tak sepanjang ataupun sebesar macam plastik tu. So ini dikatakan kecelaruan puting. Ini menyebabkan kegagalan, ini yang salah satu faktor utama kegagalannya breastfeeding untuk selama 2 tahun. 3 months mana give up, 6 months dah give up, 9 months give up. Bila give up, mereka campur dengan susu formula, susu berasaskan lembu, datanglah macam-macam masalah, penyakit, cirit-birit, alahan, jangkitan paru-paru. Itu yang klinik tu penuh. Doktor pun pening kepala nak rawat. Walhal benda ni boleh dicegah, sebab susu badan ada mengandungi banyak antibody-antibody yang boleh mencegahkan penyakit. Baiklah Doktor, satu pencerahan, satu perkongsian yang amat menarik. Okay. Baiklah, tuan-tuan puan-puan, kita berehat sebentar dan kita kembali selepas ini. Okey. Hai, bertemu kita sekali lagi. Okeylah, baiklah Doktor, kita ada beberapa sikit lagi soalan yang kita nak ajukan kepada Doktor berkenaan tentang penyusuan ibu ini. Baiklah, macam mana kita nak tahu ataupun apakah kontraindikasi keadaan di mana ibu itu tidak boleh menyusukan bayi mereka? Sebenarnya dalam perubatan, hampir 99% ibu boleh menyusukan bayi. Hanya segelintir kecil sahaja keadaan yang tak, di mana ibu tak boleh menyusukan bayi, iaitu penyakit berjangkit seperti HIV. Itu memang tak dibenarkan langsung sebab kita takut risiko bayi itu mendapat HIV juga. Kerana dalam HIV yang teruk, virus HIV itu akan mengalir dalam berada dalam susuan susu ibu itulah. Jadi bila bayi telan susu tu, dia telan bersamanya HIV itulah. Tapi itu memang semua hospital akan beritahu ibu tentang memang tak boleh susu ibu lah. Kadang yang lain ialah di mana ibu-ibu yang dapat rawatan segelintir lah, yang mendapat rawatan kanser ya. Jadi ubat-ubat anti kanser yang dimakan, yang digunakan oleh ibu, sebab kita takut ubat, bila ibu makan ubat, sebab itu sebab itu saya nak pesan juga semasa menyusun ibu, kalau boleh janganlah makan ubat yang bukan-bukanlah, macam saya tak pastilah jamu ke ataupun kalau paracetamol, panadol, antibiotik itu masih dibolehkan. Sebab kita kena ingat bahawa sebarang ubat yang dimakan oleh ibu akan keluar dalam susu, dalam susu tersebut. Sebab itu kalau ibu makan ubat anti kanser, ubat anti kanser itu akan keluar bersama dengan cecair susuan itu, dan akan jadi bayi itu akan telan ubat anti kanser. Jadi takkan nak bayi itu dapat dia tak ada kanser, ibu dapat kanser, bayi itu pula dapat ubat yang anti kanser. Jadi side effect pula terkena pada bayi itu. Lain keadaan yang seperti penyakit kes-kes di mana ibu memakan ubat iodine untuk tiroid. Tapi itu jangan bimbang lah, itu kes segelintir.
kebanyakan ibu boleh menyusukan anak. Bagaimana dengan hepatitis? A, hepatitis kita A itu ada hepatitis A, B dan C. Kalau ikutkan pun tak ada pandang, masih dibenarkan sebab kalau dikaji virus-virus ni pun boleh katakan tak dapat dikesan dalam susu ibu. Cuma HIV yang memang. Jadi semua ibu boleh menyusukan anak mereka kecuali yang segelintir ni. Dan juga keadaan di mana ibu yang yang lain keadaan ialah di mana ibu yang punya penyakit apa TB, iaitu batuk kering. Waktu rawatan batuk kering memang kita takutlah ubat tu apa boleh menyebabkan side effect kepada bayi sebab ubat untuk anti tuberculosis drug tu berada dalam susu ibu. Dan sebab juga ibu tu apa close contact kan. Selain apa sebelum besar ibu boleh menyusukan anaknya tanpa ragu-ragu. Ya. Baiklah doktor. Okey, kita tahu apa bila kita menyarankan seseorang ibu itu menyusukan bayi mereka, macam manakah ibu itu nak tahu bahawa susu itu mencukupi untuk bayi tersebut? Ya. Sebenarnya susu ibu ni kalau dijalankan dengan sempurna, tak payah campur pun dengan susu formula. Yang penting ibu minum air yang banyak, makanan yang seimbang, ada protein, karbohidrat, yang saya sebutkan tadi, gula secukupnya, zat besi, apa mineral, segala vitamin. Boleh ambil suplemen vitamin, no problem. Pastikan apa bayi tu minum dengan sempurna lah. Apa ibu tu makan dengan sempurna lah. Kalau bayi tu cukup okey. Misalnya kita tahu bayi tu lapar. It's very easy kan. Kalau lapar tu itulah bayi tu akan menangis. Bayi akan menangis tandanya biasanya lapar ataupun sakit ataupun kadang-kadang gangguan emosi tu yang menangis malam tak berhenti tu. Tetapi kebanyakan dia akan bagi clues, iaitu tanda-tanda yang bayi tu lapar dia akan menangis. Jadi ibu menangis disuruhlah apa dia akan menyusukan bayi itu dengan apa bayi itu akan menghisap susu daripada payudara tersebutlah. Kalau bayi itu mendapat susu ibu yang cukup, biasanya berat badan dia akan naik. Dia proses untuk hisap susu tu mungkin 5 minit. Mungkin kadang-kadang 10 hingga 15 minit dia menyusu, lepas tu dia tidur. Kalau dia tidur tu, kita tahu dah perut dah kenyang. Kita pun dah kenyang, dia tidur kan? Jadi, rehat. Jadi, dalam mungkin budak dia akan tidur 2 hingga 4 jam. Itu dia jaga balik, nangis. Tahu, ini kena bagi sekali lagi. Sebab itu, suat ibu ni memang agak beratlah ibu yang bekerja. Kadang-kadang tu, siang tak ada problem sebab semua orang tak tidur. Malam tu lah kena macam doktor kena on call pula waktu malam. Apa baby kan tahu ni malam tu siang. Kedua belah nangis kan, kedua lagi menangis. Jadi pukul 4 nangis. Memang menyusu ibu tu satu pengorbanan jugalah daripada segi ibu kadang tak cukup tidur. Kerehatan pun dikompromi. Tapi sebab oleh kasih ibu kepada kanak-kanak demi untuk kesihatan bayi dan pemakanan, ibu tak kira itu semua. Sebab selagi banyak ibu menyusukan anak tu, selagi itu kasih sayang ibu kepada anak tu. Lepas tu biasanya bila dah susu, bebek akan buang air besar. Kalau susu tu cukup, biasanya najisnya berbentuk warna kuning keemasan, tak keras dan tak lembik, tengah-tengah ya. Kalau hijau tu tak elok. Biasanya kalau susu tepung dia akan jadi hijau. Mungkin terlebih apa mempedu atau tebal atau dapat adakah dia disebabkan oleh chemical dia tukar warna tak apa sebenarnya warna hijau tu datang daripada mempedu tu sendiri yang mungkin keadaan tak sesuai ya proses pemahaman tu tak sempurna. Because susu ibu memang pemahaman sangat sempurna. Apa zat-zat dalam susu ibu tu diserap dengan mudah oleh usus-usus bayi tersebut. Dan bayi tak merengek, bayi tidur sempurna,
apa makin hari makin gemuk ya. Bahasanya senang aja. By apa berat lahir dengan berat 6 bulan mestinya 2 kali ganda. Setahun 3 kali ganda. Tapi kalau kita nak ikut gram untuk setiap hari, saya tak pasti bulanan ni medical tu buat pening je puan-puan. Tapi kita tengok anak saya makin moncen, makin gemuk. So kita tahulah lah, baby pun happy, tak merengek, tak meragam, muka tak cungkung. So ini menunjukkan susu ibu tu dah mencukupi. Tapi ingat, susu ibu perlu diteruskan selepas 6 bulan, tetapi dibantu dengan makanan tambahan. That is porridge rice, nestum dan sebagainya. Tapi tentang winning diet ataupun makanan tambahan tu, ibu kena itu saya tak boleh bincang kat sini lah waktu pun terhad. Tapi makanan tambahan tu kita tak boleh lah, maksudnya kita kena pelan-pelan juga. Maksudnya kalau muai ataupun kanji nasi tu, kalau kita nak mula-mula kanji kosong, lepas tu baru tambah sedikit kentang renyek ataupun di blender. Tak boleh lah stage by stage supaya tak terkejut usus tersebut. Mana ada bayi baru nak membesar. Sebenarnya susu ibu ni memang sesuai walaupun bayi tu pramatang pun masih susu ibu, sebab ibu yang lahir awal kandungan susu dia lain daripada susu daripada ibu yang lahir normal. Sebab secara semua jadi saintifik ni menunjukkan bahawa susu ibu tu yang lahir prematang pun kandungannya pun sesuai dengan bayi prematang. Apa nak lagi? Walhal susu ibu itu sangat diperlukan oleh bayi prematang untuk mencegah jangkitan dan juga komplikasi seperti NEC, NEC iaitu pendarahan usus, jangkitan yang menyebabkan kematian dan sebagainya. So memang susu ibu ni memang mudah, unik, susu yang macam lengkap, berkhasiat. Boleh kita pergi mana-mana saja. Ini kalau nak buat formula, kadang-kadang saya tengok dekat apa shopping mall, kesianlah ibu bapa dan nak tolak stroller, nak bancuh. Masa tu lah baby dah menangis, nak bancuh susu, nak cek air panas. Aduh, kadang-kadang kesian. Kalau susu ibu, anyway, any place, anytime, 24 hours a day. Tapi pastikan, because ibu kena ada privacy lah. Sebab itu kita ada baby friendly room. Sebab itu di mall-mall kita ada bilik. Sebab ibu, because ibu bila ibu rasa segan menyusu depan orang, mestilah malu kan, sebab kita tak nak expose. Bila malu tu pun itself akan negatif pada penyusuan susu. Sebab penyusuan ibu tu sepatutnya dijalankan secara macam it's a private area, enclosed area, kawasan bertutup. Lagipun tak sesuai dah untuk dilihat oleh orang awam. Baiklah doktor, ini satu pencerahan, satu perkongsian yang sangat menarik untuk tuan-tuan perempuan semua. Baiklah, kita nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Jamal. Nanti, okey, macam ni tuan-tuan perempuan, sekiranya tuan-tuan perempuan mempunyai persoalan, silalah aju kepada Kelab Ibu Cantik Millennial Jet. Sehingga kita bertemu lagi di rancangan seterusnya. Assalamualaikum dan selamat malam.